Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi al-kiram syai'ulillahi lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Saya hormati pengurusi Masjid Qaryah Batu 17, Tuan Haji Marti, Tuan Imam, Tuan Bilal, Tuan Siak, ahli-ahli jawatankuasa masjid, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, terlebih dahulu kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpah kurnianya. Maka pada malam ini sekali lagi kita bersama-sama di masjid yang mulia dan berkat ini untuk menyambung semula pengajian kita berkaitan dengan alam kematian dan alam akhirat ini. Dan pada malam ini tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita masuk kepada sambungan kepada tajuk bab yang ke-66, iaitu kesaksian bumi, kesaksian malam, siang tentang yang diperbuat di dalamnya, dan kesaksian harta terhadap pemiliknya. Maksudnya semua yang ada pada kita, yang mengiringi kita semasa kita hidup ke dunia ini, semua akan jadi saksi. Walaupun semasa mereka bersama-sama jadi saksi itu, mereka adalah bisu, tak bercakap apa-apa pun. Apa kita buat, mereka hanya lihat dan pandang sahaja. Ini dipanggil saksi apa ni tuan? Saksi bisu. Tapi mereka akan bercakap besok di akhirat. Di dunia ni mereka lihat sajalah. Contohnya kita duduk dalam masjid ni, siapa yang jadi saksi kita duduk dalam masjid ni? Semua apa yang ada di sekeliling kita ni, sama ada kapet yang kita duduk ni ke, tiang-tiang masjid, jadi saksi. Lepas itu apa yang kita buat di atas dunia ini, semua yang ada di sekeliling kita menjadi saksi kepada kita. Jadi apa-apa pun, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, perlulah kita menjaga segala perbuatan kita, segala amalan kita itu supaya sentiasa mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Dan saksi-saksi besok di akhirat akan memperakukan semua amalan kita tersebut. Kulit kita jadi saksi, kuku kita jadi saksi, mata kita jadi saksi, bulu roma kita jadi saksi, kaki kita jadi saksi, tangan jadi saksi. Itu jasad kita, keliling kita semua jadi saksi. Kucing yang kita pelihara pun jadi saksi kepada kita, tuan-tuan dan puan-puan. Baiklah. Abdullah bin Amr bin Al-As. Ini kita baca sikit itu kan. Muka surat 163. Abdullah bin Amr bin Al-As. Anak Amr bin Al-As namanya Abdullah. Sahabat-sahabat Rasulullah suka namakan anak dia Abdullah. Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas. Nama-nama anaknya semua menamakan anak-anak mereka kepada nama yang disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Abdullah artinya hamba Allah. Dan sebelum itu orang-orang kafir musyrikin, sebelum mereka masuk Islam, mereka suka menamakan anak mereka bersandarkan kepada nama-nama berhala. Abdul Uzza, kebuh nama anak-anak mereka. Ini Abdullah bin Umar bin Amr bin Al-As ni adalah anak Amr bin Al-As, seorang yang dikatakan paling cerdik sekali di kalangan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Dia adalah orang yang genius sekali. Sebelum dia masuk Islam pun dia adalah seorang yang terkenal dengan kepintaran dia, kecerdikan dia. Dan Rasulullah selalu mendoakan supaya Amr bin al-As masuk Islam. Dia adalah seorang yang yang mempunyai kemampuan berhujah, kemampuan berfikir, kemampuan untuk merancang, merencana dan sebagainya. Jadi Abdullah bin Amr bin al-As ni radhiyallahu anhu pernah berkata, barang siapa yang sujud di atas batu atau di tanah liat, maka batu dan tanah liat itu akan bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala untuknya pada hari kiamat. Siapa yang di dunia ni sujud di atas batu, sujud di atas tanah liat. Kenapa sebut tanah batu dan tanah liat? Batu tanah liat ni dia tak ada apa-apa. Tak ada mata, tak ada telinga, tak ada apa pun perasaan, apa pun tak ada. Tanah liat pun begitu juga. Bila kita sujud pada tempat-tempat yang yang kita fikir batu tanah liat apa ada kesannya pada kita kan, tetapi sebenarnya dia jadi saksi. Sebab perbuatan kita itu mungkin perbuatan yang salah, sujud di atas batu, bukan mungkin saja salah bersujud pada batu salah, bersujud di atas batu pun jadi saksi. Setengah-setengah orang sembahyang sembahyang, tak ada tikar sembahyang ke, tak ada sajadah ke, dia duduk sujud, dia sembahyang di atas tanah liat. Tuan-tuan dan puan-puan, Jadi dalam satu pendapat ulama fiqh mengatakan, kalau kita tak ada pakaian nak sembahyang, kain pun tak ada, baju bah pun tak ada, apa-apa pun tak ada, tak ada, semua dah tak ada, kita boleh sembahyang dengan menutup badan kita dengan tanah liat. Itu satu. Gunakan apa yang ada di keliling kita itu untuk menutup aurat kita masa kita sembahyang. Boleh kita gunakan tanah liat. Itu satu. Yang kedua, kalau kita tak ada pakaian, apa pun tak ada, dan waktu itu adalah waktu malam, gelap, nak sembahyang, tak ada pakaian, kita boleh sembahyang dalam gelap walaupun tidak memakai pakaian. Dan gelap itulah yang menjadi penutup pada tubuh kita. Jangan ambil senang. Tak ada pakaian, tak ada sembahyang, tak ada pakaian, tak payahlah sembahyang macam ni. Tak boleh, kita mencari jalan bagaimana nak menutup aurat kita. Kalau hari malam gelap, dalam gelap tu kita tak pakaian pun tak apa. Kalau tak ada kain pakaian, tanah liat pun boleh kita jadikan pakaian. Dan kalau seseorang itu bersembahyang dan bersujud di atas batu, bukan dia sujud kepada batu, dia sujud di atas batu, batu itu akan jadi saksi pada dia. Dan kalau dia sujud di atas tanah liat itu akan jadi saksi kepada dia. Sebab itu mungkin kita di akhirat besok terkejut bila tanah liat bercakap, batu bercakap, sedangkan di dunia mereka tak bercakap, menyaksikan terhadap amalan ibadah kita. Kita mungkin masuk itu terkejut di akhirat besok bagaimana batu dan tanah liat boleh bercakap, sedangkan di dunia mereka hanyalah makhluk yang jumud, yang tak boleh bergerak pun, tuan-tuan. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu pernah berkata tentang ayat, dan datanglah tiap-tiap diri bersama dengan dia seorang malaikat pengiring dan seorang malaikat penyeksa, seorang malaikat penyaksi. Kita datang malaikat ni, tuan-tuan, bukan seorang diri. Ada dua malaikat yang bersama-sama dengan kita di kiri dan kanan kita. Satu malaikat yang dipanggil sebagai malaikat pengiring, dan satu lagi malaikat penyaksi. Dan dua lagi malaikat yang ada bersama dengan kita, empat sebenarnya. Dua lagi ialah malaikat rakib dan malaikat atid. Rakib ni menuliskan amalan-amalan kebaikan yang kita lakukan. Dia akan mencatatkan. Atid akan mencatatkan amalan-amalan keburukan yang kita lakukan semasa kita hidup. Dan semasa kita lahir, Allah
beri pada kita malaikat pengiring dan malaikat penyaksi. Dan Rasulullah ada menyebutkan bahawa setiap orang tu ada qarin dia. Apa qarin? Makhluk gaib yang bersama-sama dia, ke mana-mana saja dia pergi bersama-sama. Dan makhluk gaib ini tuan-tuan, qarin ini tidak dapat ditentukan sama dia Islam ataupun kafir. Tetapi apabila Rasulullah ditanya, apakah qarin yang bersama-sama dengan Rasulullah itu adakah Islam ataupun kafir? Maka Rasulullah jawab, qarin yang bersama-sama dengan aku telah aku Islamkan. Sebab itu kita selalu mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya qarin yang ada, qarin ni orang yang mendampingi kita, makhluk gaib yang mendampingi kita. Apun setengah-tengah ulama katakan jin yang mendampingi kita, jin Islam ataupun jin yang bukan Islam. Tapi kita perlulah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan membanyakkan zikir supaya qarin yang ada bersama kita tu akan menjadi qarin yang Islam. Sebab tu kadang-kadang setengah orang, tuan-tuan, bila dia dah meninggal, ada orang nampak dia. Bukan kembar dia, tapi qarin dia. Ada orang nampak dia. Pernah satu peristiwa, semasa siapa mati, P. Ramlee mati. Ingat tak P. Ramlee mati? Ada orang nampak dia. Kat jalan sana nampak P. Ramlee, kat jalan sini nampak P. Ramlee. Sampai kat jalan P. Ramlee pun nampak P. Ramlee. Nampak? Yang kadang-kadang kita di kampung, bila orang tua yang dah meninggal dunia tu sudah pun meninggal dunia, dan kita nampak terbayang-bayang dia ada kat rumah dia, ada kat tangga pintu rumah dia dan sebagainya. Itu bukan dia, itu adalah qarin. Itu qarin dia, tuan-tuan. Lama-lama qarin ni pun hilang lah. Tapi masa dia baru meninggal tu, qarin tu masih lagi menempati tempat yang biasa dijadikan tempat duduk oleh tuan dia, oleh manusia yang dia jadi qarin pada manusia tersebut, dan orang pun selalu nampak dia, tuan-tuan. Tapi setengah-setengah orang menganggap dia adalah sebagai syaitan. Bukan syaitan, dia adalah qarin. Dan qarin ni boleh kita Islamkan dan boleh kita biarkan dia tidak Islam. Baik. Yang ni, apabila Allah menyediakan seorang manusia itu, makhluk itu, malaikat pengiring dan malaikat apa? Malaikat penyaksi, bermaksud dia adalah dorongan ataupun motivasi, dan akan mendorongnya untuk mengerjakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Ini motivasi kepada manusia supaya melakukan segala perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan menjauhkan diri daripada yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah pendorong dia. Inilah motivasi dia. Ada pengiring, ada malaikat penyaksi. Dan ada saksi baginya yang akan bersaksi di depan Allah Subhanahu Wa Taala untuknya tentang apa yang ia perbuat. Di akhirat besok, malaikat penyaksi inilah yang akan menjadi saksi kepada dirinya juga. Selain daripada alam keliling dia, selain daripada makhluk-makhluk lain yang ada di keliling dia, selain daripada makhluk-makhluk lain yang dia bersama-sama semasa hidup dia jadi saksi, malaikat penyaksi ini juga adalah penyaksi yang sangat tulen, yang tak boleh dibohongi. Dia akan menjadi saksi terhadap apa yang kita buat setiap detik, setiap saat yang kita buat. Sebab itu, tuan-tuan dan puan-puan, ulama-ulama yang sangat warak zaman dulu, dia jaga diri dia. Dia tak mahu diri dia tu terdedah kepada malaikat yang menjadi penyaksi atau malaikat yang jadi pengiring ni. Sebab itu kalau dia mandi pun, walaupun di dalam bilik air tu dia mandi, dia pakai kain basah. Sebab dia tahu malaikat ada bersama dengan dia. Walaupun dia tak nampak, tapi dia jaga diri dia, dia jaga maruah dia supaya jangan dilihat oleh malaikat yang bersama-sama dengan dia itu. Tuan-tuan dan puan-puan. Dalam sebuah hadis marfu' yang diriwayatkan oleh Muslim dan Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu dikatakan bahwasanya orang yang mengambil harta orang lain tidak dengan jalan yang benar, seperti orang makan harta orang lain padahal harta tersebut tidak akan membuatnya kenyang,
maka harta tersebut akan menjadi saksi atasnya pada hari kiamat. Harta yang kita gunakan, yang kita ambil harta orang lain tanpa kebenaran, dengan kezaliman dan sebagainya, harta itu jadi saksi. Sebab tu kadang-kadang orang fikir, dia senang bila dia menipu orang lain, dia makan hak orang lain, dia menipu harta orang lain, dia menipu duit orang lain, dia rasa dia senang. Dia rasa dia senang atas dunia ni. Tapi senangnya adalah sementara, tuan-tuan. Senang orang yang menipu orang lain, senang orang yang makan harta orang lain, senang orang yang mengambil hak orang lain tu, dia berasa senang, tanpa memikirkan bahawa semua harta yang dia gunakan itu, yang dia ambil hak orang lain itu, semuanya itu akan jadi saksi kepada dia di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa saja, tuan-tuan, sama ada tanah yang kita ambil, kita gunakan, ataupun rumah, ataupun pakaian, ataupun apa saja, Sebab tu orang-orang dulu, orang-orang kampung, orang tua-tua dulu, dia jaga ni. Apa dia jaga? Supaya kita jangan ambil hak dia, jangan pinjam hak dia. Contohnya jangan pinjam cangkul dia. Kalau pinjam, pulangkanlah. Sebab besok akan jadi saksi pada dia. Dia pinjam cangkul ataupun parang jiran dia, 3-4 bulan dia tak pulangkan, ataupun tak pulang langsung. Maka hak orang lain yang dia gunakan lebih daripada yang diizinkan itu akan jadi saksi kepada dia di akhirat besok. Harta tersebut akan jadi saksi. Sebab itu kalau tuan-tuan, masa kita remaja dululah, kalau kita dapat pinjam basikal jiran kita ke, dapat pinjam basikal kawan kita sukalah dapat pinjam. Tapi amanah. Kalau kita pinjam basikal, contohnya basikal dululah, satu yang dianggap mewah zaman dululah, siapa yang ada basikal ni, kita pinjamlah sekejap untuk pergi ke mana? Daripada Cembung ni nak pergi Rembau. Boleh dengan izin. Tapi setengah-setengah orang, dia tidak amanah dalam meminjam harta orang lain. Dia kata dia nak pinjam basikal tu nak pergi Rembau, tapi dia terlajak sampai lebih jauh daripada tempat yang dijanjikan dia nak sampai. Itu pun, basikal itu besok akan jadi saksi, walaupun dia beritahu kawan dia, betul-betul tadi daripada Rembau, daripada Cembung ni sampai Rembau je. Tak. Basikal itu sendiri besok jadi saksi, sebab kita menggunakannya di luar keizinan Tuhan dia. Sebab itu apa yang kita buat, naklah kita buat dan lakukan dengan sebaik-baiknya, supaya harta yang kita gunakan daripada hak orang lain itu tidak menjadi saksi kepada kebohongan kita. Bila harta-harta yang kita gunakan jadi saksi pada apa yang kita buat, maka saksi yang benar ini akan menyelamatkan kita daripada azab neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga dengan makanan. Walaupun kita rasa seronok dapat makan lebih ke dan sebagainya, kita kenyang dengan kita menipu harga dan sebagainya, tapi itu tidak menyelamatkan kita. Itu tidak menyelamatkan kita. Makanlah setakat mana yang halal yang kita boleh makan, yang kita boleh gunakan. Jangan menggunakan apa-apa yang kita yang bukan hak kita, maka kita makan. Maka makanan kita tu sendiri besok akan jadi saksi kepada kita. Jadi segala-gala yang ada di keliling kita ni akan jadi saksi kepada kita masa di akhirat besok. Kita tak boleh lagi, tuan-tuan dan puan-puan. Dalam sebuah riwayat diriwayatkan oleh Imam Malik rahimahullah. Dalam sebuah riwayat diriwayatkan oleh Imam Malik dan yang lainnya disebutkan bahawa harta itu bagaikan sayuran yang manis. Harta itu, kata Imam Malik, adalah sebagai sayuran yang manis dan lazat. Harta memanglah, tuan-tuan, sesuatu yang sangat disukai oleh manusia. Sampai dalam Quran pun Allah sebut dalam surah At-Takasur, Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kamu dileka dan dilalai-lalaikan dengan menambah-nambah, menimbun-nimbunkan harta benda,
Sampai dekat nak masuk kubur pun masih kira duit lagi dalam bank. Masih kira harta lagi. Masih cari jalan lagi macam mana nak boleh kaya. Sedangkan umur dah semakin lama semakin pendek ke semakin panjang. Umur dia semakin pendek. Tapi kita menambah harta semakin banyak, ya. Menandakan bahawa harta itu sesuatu yang disebutkan tadi sebagai sesuatu yang manis dan lazat, ya. Yang seronok sangat mengumpulkan harta ni, tuan-tuan, ya. Yang ni harta yang diberikan kepada anak yatim. Kita diamanahkan, ya. Kita diamanahkan supaya, ya, menjaga anak yatim. Sebab itu tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah, masa zaman Rasulullah dulu peperangan sering berlaku lah. Kalau kita ikutkan peperangan Badar, peperangan Uhud, peperangan Ahzab, ramailah, ya, tentera-tentera Islam yang mati di medan perang, dan ramailah isteri-isteri mereka yang, ya, yang janda dan mereka meninggalkan anak-anak yatim, ya, meninggalkan anak-anak yatim. Sedangkan pada zaman itu tak ada apa, tuan-tuan. Tak ada insuran pun, tak ada apa pun, tak ada pembelaan apa pun daripada golongan-golongan mana pun. Cuma orang Islam jaga orang Islam. Sahabat-sahabat jaga sahabat-sahabat yang lain. Anak yatim dijaga oleh, ya, sahabat-sahabat yang lain. Sehingga turunnya surah, ya, Al-Ma'un. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Ya. Maknanya Allah menyebutkan bahawa janganlah kita nak membiarkan anak-anak yatim ni. Ya? Jangan dibiarkan anak yatim. Ya? Sebab apa? Dia adalah merupakan satu pendustaan kita pada agama. Contohnya, tuan-tuan, ya, kita biarkan anak yatim, tak dibagi bantuan. Tetapi sebaliknya kita rajin datang masjid, kita rajin datang sembahyang, kita rajin bangun tengah malam sembahyang sunat tahajud, kita rajin baca Quran, kita khatam Quran, kita hafal Quran. Tapi anak yatim kita tinggalkan. Tidak kita bela. Ini yang katakan yukadzibu bid-din. Orang yang mendustakan agama. Ya? Orang yang mendustakan agama ni dia memang rajin beribadah. Tetapi hal-hal anak yatim diabaikan. Ya? Sehingga kan dalam perkara tersebut Allah sebutkan dalam surah Al-Ma'un ini, tuan-tuan dan puan-puan. Ya? Dan Rasulullah sendiri adalah orang yang sangat cinta kepada anak yatim. Sebenarnya sabda baginda, ana kafilul yatama. Aku adalah orang yang paling rapat dengan anak-anak yatim. Rasulullah sangat sayang kepada anak-anak yatim ni, tuan-tuan. Ya? Dan juga harta yang diberikan kepada orang miskin tak diberikan. Harta yang patut diberikan pada anak yatim tak diberikan. Harta yang patut diberikan pada orang miskin tak diberikan. Sebab harta itu sangat manis, sangat lazat. Dan bila diberikan, maka seseorang akan merasa dia adalah sesuatu yang merugikan dia dalam perkara-perkara yang manis dalam hidup dia lah. Ya? Tapi itulah, ya, yang disebutkan ke sini. Harta itu tersebut akan disaksi kepada seorang itu kerana keingkaran dia, kerana tidak menggunakan harta tersebut untuk membela anak-anak yatim dan orang-orang miskin. Ya? Jadi harta akan menjadi saksi kepada kita, tuan-tuan. Berapa banyak harta yang kita himpunkan, berapa banyak harta yang kita kumpulkan, berapa banyak harta yang kita ada, semuanya akan jadi saksi kepada kita. Harta jadi saksi, ya. Anak jadi saksi pada kita juga besok di akhirat. Ya. Isteri kita pun jadi saksi kepada kita besok di akhirat. Kita pun jadi saksi pada dia, dia pun jadi saksi kepada kita. Sebab itu apa yang kita buat, hendaklah kita buat melakukan perkara-perkara yang, ya, tidak menimbulkan masalah hubungan antara anak dengan isteri dengan kita dalam keluarga tu, supaya besok tidak dipersoalkan. Sebab Rasulullah pun ada bersabda menyebutkan kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Semua orang tu ada tanggungjawab dan semuanya besok akan dipersoalkan. Apa saja yang ada yang kita diwajibkan kepada kita dalam dunia ini, ya, diwajibkan kita sebagai seorang muslim ini, baik sembahyang, baik puasa, baik zakat, baik haji dan sebagainya,
semuanya akan dipersoalkan. Apakah kita telah menyempurnakan dengan sebaik-baiknya ataupun kita hanya setakat menyempurnakan mengikut apa yang disempurnakan oleh orang lain. Sebab sempurna yang kita lakukan sebenarnya dalam ibadah ni adalah sempurna yang kita lakukan dengan penuh dengan keilmuan kita. Kita mesti berilmu. Kita bila melakukan satu ibadah tu mesti ada ilmu kita. Kita faham apa yang kita buat. Kita menghayati apa yang kita buat. Kita faham. Okay? Bukan kita ikut sahaja, tuan-tuan. Contohlah, saya ambil contohlah ya. Kalau kita mendirikan solat, faham tak kita apa yang kita baca dalam solat tersebut? Yang paling penting sekali kita faham ialah surah Al-Fatihah itu. Daripada Bismillahirrahmanirrahim sampai Waladhdallin, kita kena tahu dan kita kena faham apa maksud dia bila kita baca Fatihah. Bukan kita lancar, kita hafal, kita baca laju, itu adalah yang terbaik, tak. Kita kena tahu dan kena faham dan kita kena jaga tajwid dia, kita jaga makhraj dia, kita kena jaga panjang pendek dan sebagainya, waqaf dia, semua kita kena jaga. Itu kita faham dan kita tahu makna dia. Apa yang kita buat dalam ibadah kita hendaklah ditunjangi oleh ilmu. Sebab itu Rasulullah sebut dalam hadis dia kata talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Menuntut ilmu itu wajib kepada setiap orang Islam. Setiap orang Islam wajib menuntut ilmu, terutama ilmu-ilmu yang fardu ain. Wajib dituntut. Sebab selalu saya sebutkan dalam kuliah-kuliah saya sebutkan, kalau seorang isteri nak menuntut ilmu fardu ain, seorang isteri nak menuntut ilmu fardu ain, dan sebelum dia pergi menuntut ilmu fardu ain tu, dia minta izin pada suami dia dulu. Kalau suami dia tak izinkan, boleh tak dia pergi tanpa izin? Kalau ilmu fardu ain, kalau isteri itu tak diizinkan oleh suaminya, dia boleh pergi walaupun tidak diizinkan. Okay? Sebab suaminya tidak mengambil tanggungjawab untuk mengajarnya ilmu fardu ain tersebut. Kalau dia ambil tanggungjawab mengajar, maka dia tak payah pergi belajar di luar, dia pergi belajar dengan suami dia. Kadang-kadang suami pun nak mengajar pun tak ada masa, sibuk. Kadang-kadang suami pun tak ada ilmu nak mengajar, sibuk. Jadi isteri belajar ilmu fardu ain ni di luar, pada guru-guru agama dan ustaz-ustaz yang lain, dia belajar di luar. Tetapi mesti dapat izin suami ilmu fardu ain ni. Kalau suami tidak izinkan, kerana kita nak belajar fardu ain ni, isteri boleh pergi tanpa izin dengan syarat suami tidak dapat mengajarnya, tak mampu nak mengajarnya, barulah isteri boleh pergi. Kalau dia mampu mengajarnya dan dia nak ajar, dia kata, kita tak boleh pergi. Kalau dia tak izinkan, tak boleh pergi, tuan-tuan. Jadi harta ini akan jadi saksi kepada kita besok. Sebab harta ini ada sesuatu yang manis, kata Rasulullah, sesuatu yang lazat. Lebih-lebih lagi lah harta tu ada hak orang lain, hak anak yatim, hak fakir miskin. Kita sayang nak menyempurnakan ataupun nak menunaikan hak tersebut. Kita tak tunaikan sebab kita kata, sebab harta tu sesuatu yang baik, sesuatu yang lazat dan manis. Jadi harta tersebut akan bersaksi atas orang yang menyalahgunakan hak orang-orang tersebut, yakni anak-anak yatim dan orang-orang miskin dan ibnu sabil. Maknanya harta yang sepatutnya kita gunakan untuk membantu anak yatim, orang-orang miskin, besok akan jadi saksi pada kita. Lebih-lebih lagi lah kita gunakan harta anak yatim tu untuk kepentingan diri kita. Harta anak yatim ni untuk hak anak yatim, kita tak gunakan untuk anak yatim, tapi untuk kita gunakan kepentingan diri kita. Dan bila sampai masanya untuk kita menyerahkan, bila anak yatim tu dah balik, kita tidak serahkan sebab kita dah gunakan harta tersebut. Ini lagi satu kemaksiatan yang kita lakukan dengan sangat besar dosanya, sebab kita mengambil harta anak yatim, kita gunakan untuk kepentingan diri kita. Kalau tuan-tuan pergi ke Mekah, di Mekah ada satu bangunan yang tingginya lebih kurang 18 tingkat ke 20 tingkat. Bangunan tu dipanggil bangunan untuk anak-anak yatim. Al-Itam itu dia ada satu tu. Bangunan Al-Itam, Binaul Al-Itam, anak-anak yatim di 28 buah negara. Hasil daripada bangunan tersebut yang disewakan, yang digunakan untuk orang-orang haji dan sebagainya, atau untuk perniagaan dan sebagainya, hasilnya adalah untuk anak-anak yatim
orang Islam di 28 buah negara. Ini diamalkan, ya, oleh ulama-ulama Islam dahulu. Mereka, ya, berusaha untuk menegakkan sesuatu perniagaan untuk membela anak-anak yatim, tuan-tuan. Dan pengaruh ini juga ada di Malaysia, ya. Sehingga ada kita menubuhkan sekolah anak-anak yatim. Kalau dalam daerah Rembau ni di mana, tuan? Ada 2 tempat kan? Satu di sekolah agama anak-anak yatim di Gadong, di Ulu Gadong. Dan satu lagi kalau tak silap saya kat Kundo. Kat Kundo ada khas satu bangunan tu untuk membela anak-anak yatim, menyekolahkannya. Dan banyak sumbangan-sumbangan datang daripada orang-orang yang berada, disampaikan ke tempat tersebut, dan ramai anak-anak yatim yang berlindung di sana dan diberikan kemudahan untuk belajar dan sebagainya. Ya. Ini adalah sesuatu yang sangat baik diamalkan, ya. Sebab harta yang diamanahkan kepada kita untuk anak yatim ni, kalau kita gunakan, maka harta tersebut akan jadi saksi kepada kita kalau kita melakukan ataupun menggunakannya kepada perkara yang tidak diizinkan, ya, ataupun perkara yang yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ketahuilah wahai saudara-saudara, ingatlah akan Tuhan kalian bahawasanya Ia selalu mengawasi dan menjadi saksi yang paling benar dan mulia. Allah sentiasa jadi saksi kepada kita, tuan-tuan. Apa saja, di mana saja kita berada, Allah jadi saksi. Apa saja kita buat, kalau seseorang itu tahu bahawa Allah sentiasa menyaksikan apa yang dia buat, insya-Allah, tuan-tuan, ya, tidak akan berlaku penyelewengan dalam pentadbiran, tidak akan berlaku rasuah dalam pentadbiran, tidak akan berlaku penipuan dan sebagainya. Allah sentiasa melihat. Dan kita yakin dan kita beriman bahawa Allah adalah innallaha samiul basir. Allah mendengar dan melihat. Itu adalah satu sifat Allah, iaitu Allah sentiasa mendengar, Allah sentiasa melihat, nampak luar dan dalam. Dan kita kena yakin dan kita kena beriman dalam soal ni, ya. Supaya apa yang kita buat dalam kehidupan kita ini tidak dicatatkan oleh malaikat dan tidak yang tidak akan disalahkan besok kita di akhirat besok, dan Allah sendiri akan jadi saksi apa yang kita buat di dunia ini. Itu yakin. Kita kena yakin tentang apa yang kita lakukan dalam dunia ini sentiasa disaksikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab saksi Allah Subhanahu Wa Taala saksi yang paling benar dan paling mulia. Seandainya kalian adalah orang yang berakal, nescaya kalian akan merasa malu kepadanya. Kita malu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nak cakap bohong pun malu. Ya. Ambil hak orang pun malu. Ya. Nak curi sikit-sikit pun malu. Malu pada siapa? Malu pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang kita ambil hak orang tanpa izin. Ya. Kita makan, walaupun orang tu tak izin, kita kadang-kadang kita rasa perkara tu betul, sebenarnya perkara tu salah. Contohlah, pagi tadi saya pun dah cakap contoh ni pada satu ceramah, dia kata kalau kita beli buah, kita rasa buah dulu kan. Rasa tak kalau kita beli buah apa contohnya, kata kalau buah durian ni orang tak pergi rasa banyak-banyak lah, tapi kalau buah manggis yang banyak, rasalah sebiji cik, dia kata tak apa kalau diizinkan. Kadang-kadang dia tak izinkan pun kita rasa juga tanpa izin. Jadi kita makan hak orang lain, walaupun, ya, peniaga ataupun penjual kedai, penjual buah-buahan tu tidak akan memarahi kita kalau kita makan sebiji dua sebab kita nak beli kan. Tetapi apa-apa yang kita nak buat, kita minta izin dulu. Walaupun kadang-kadang dah jadi kebiasaan, boleh ni pergi kedai tu makan sebiji buah, kena minta izin dulu. Sebab bila kita makan tanpa izin, itu adalah kita memakan hak orang lain, dan Allah menyaksikan apa yang kita buat. Ya? Itu perkara kecil. Banyak lagi perkara besar, ya? Yang besar-besar dalam kehidupan kita ke dunia ni, banyak perkara yang besar-besar yang orang buat, ya? Tanpa keizinan orang lain. Sedangkan Allah tahu apa yang kita buat.
Ya. Kalau dalam perkara-perkara yang berkaitan dengan pendustaan, pembohongan, contohnya yang baru keluar dalam surat khabar 2-3 minggu lepas, ada tawaran pergi umrah dengan tambang berapa? 3,000 ke 4,000. Sedangkan umrah belum dibuka lagi. Dan ini sesuatu yang tak disedari bahawa sesuatu pembohongan berlaku dalam perniagaan. Lebih lagi lah perniagaan itu nak bawa orang pergi umrah ke Mekah. Perlu kepada betul-betul tulus, ikhlas. Sebab ini nak perkara ibadah kita tak boleh lakukan dengan sesuka hati kita. Kita berserah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Lebih-lebih lagi lah pada sekarang ni tuan-tuan nak kurban. Kurban suatu ibadah. Walaupun kurban ni bukan satu ibadah wajib. Dia adalah ibadah apa? Ibadah sunat. Sunat muakkad. Sunat yang sangat dituntut. Kalau boleh kita buat ibadah sunat muakkad ni, kalau boleh kita mampu kita buat tiap-tiap tahun. Tapi hendaklah sesuatu yang betul-betul mengikut hukum syarak, mengikut tidak berlaku penipuan, tidak berlaku perkara yang menipu di segi harga dan sebagainya. Ini kena jaga. Bila ibadah-ibadah yang macam ni kita kena jaga supaya jangan ada perkara yang merosakkan ibadah. Kita nak buat ibadah tapi ibadah kita rosak. Sebab kita lakukan dengan tidak mengikut lunas-lunas dia, tidak mengikut peraturan yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Di segi harga, di segi apa-apa, kalau ibadah yang berbentuk kurban ni, kita tidak boleh mengambil untung dalam perniagaan kurban kita ni. Kalau harga kita beli RM720, harga lembu kata 4,000 kita beli, beritahu mereka yang kurban tu harga lembu ni 4,000 satu orang sekian banyak. Tak ada keuntungan dalam perniagaan jadi nama kurban ni. Jangan ambil untung dalam perniagaan kurban ni. Kita lakukan dengan ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berkorban, menguruskan kurban ini untuk ahli-ahli ataupun mereka-mereka yang nak masuk kurban ni, kita ikhlas menguruskannya. Bukan kita nak ambil untung, tuan-tuan. Jadi Allah sentiasa melihat kita. Bagi orang yang faham betul-betul dengan apa yang dimaksudkan Allah sentiasa melihat kita ni, kalau dia dah buat kesalahan, masuk mahkamah, dia pun berlawan-lawan mengatakan dia tak buat. Dia cuba menegakkan bukti-bukti yang boleh dia tegakkan dengan saksi-saksi, kadang-kadang saksi-saksi yang bohong dan sebagainya. Tapi ingatlah, seseorang Islam itu yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia tidak akan dapat membohongi Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang dia buat, Allah saksikan. Walaupun dalam mahkamah dia boleh tunjukkan bukti, tak ada itu, tak ada ini, tak ada. Dia datangkan peguam-peguam yang terbaik dan sebagainya. Tapi Allah Maha mengetahui. Walaupun dia tak mengaku salah dan sebagainya. Ini kita kena tahu tentang keimanan ni. Bahawa orang Islam ni jaga. Jaga diri dia, jaga keikhlasan dia, jaga apa yang dia buat. Sebab semua Allah tahu dan semua Allah lihat. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita akan merasa malu kepada Allah SWT atas segala keburukan hingga kalian akan meninggalkan seluruh keburukan tersebut. Kita malu pada Allah. Jadi setengah-setengah orang dia lebih malu pada manusia daripada malu pada Allah SWT. Dia malu kalau manusia tahu keburukan dia, tetapi dia tak malu kalau Allah tahu keburukan dia. Ini keimanan yang paling lemah sekali lah. Dia tak malu pada Allah. Dia lebih malu pula pada manusia. Kalau dia buat keburukan tu, dia takut orang tahu. Tapi sebenarnya Allah dah tahu. Jadi setakat itu lalu tuan-tuan dan puan-puan. Mudah-mudahan Allah SWT memberkati kehidupan kita dan menggunakan taufik dan hidayah pada kita semua insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma zukna ya rabbi fahman nabiyyin hifzal mursalin wa ilhamu malaikatil muqarrabin fi amatin ya arhamar rahimin.
Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.